Capri model ber. Dangerous cook lagi berlay. Kepo. Moy. Ki. Madomik bidaloy. Madomik. Hello, lego friend. Jadi zaman tangga sini, bhalukpong picnic sana lego friend. Night ini yang presiden bawa bani suci jaga sini. Jadi interest tak kasih sih kenar, nara nai langit terdengar. Hamba desang interest saya, mama saya, mama saya. Chalo. Hala, halat kerap. Gari uga kan puna ni. Sini sini botol lale lain ni. Nama Rio National Park. Musa jung oklap zaman zaman level kisah. Hey, Zabina! Kini tanggri ya, Sasya. Kya gunda bane gare tu? Akhe muzang su. Man pikra ya kya halat karab, Sasya. Amphra ni nai ni hagan chan nani mairong suno na gir bayar nani yankha mutri songra fra amphra yaar bhi kize mi konga gra fra. Ogo ra fra mao gais ni. Nai. Kongai kongai, hampir ni. Skabu danger sini. Ek kebera, polis lana pi kadang. Danger skaya, hagra frani, kizen bay. Hampir ni ni hagan ni, mekong sugra frani, mayrong suiga sini kaze Albertman, hampir ni subhom, modern, Halib bay, ma bedor subeh sini sir bedor bedor, oma bedor. Jiksi zahgan ni sini. Ambayar ni serang man makam nanti istirahat dunia basi ya sini dunia. Moza, bhai. Serang bahu boleh. Di mana halan nama? Kalau tu sani, tu beri moza halan mas naizir sani ya. Tu beri ais moza tu beri torza kuz mekari apa? Hit. Arbo sasi bau. Hey, ma sumpah kerja ni dengar. Hey, alu yang urut ni. Sari गजब बेइज्जती है Ini kan yang kita pun kara. Angna siapa bisa dong? Ya. Nak iya. Besar kau. Hahaha. Nak iya. Wah. DJ Gizan, DJ, DJ, DJ Gizan. Bro, bro. Hello, one, hello. Nay, Capri model ber. Hey, model. Amre ne photographer a.
Long distance. So smell bang ni bau se. Zagreb eco friendly. So ne ba mama sonu thay isne. Sugi dum bau se sugi. Dangerous cook lagi pernah ini. Helmet gun nasi sungkai ini asla serang bos. Versa saja ni umah mas ogas ni. Mereka ni daya engkau mana yang harus beri sila gas ni. Zagra pura zaga sini ni. Tiang mana? Ah, zakam beli pas tu. Jadi keukinya jalan. Dilar. Hey, sos makan mama, sini aja. Sos makan apa? Sos makan apa, Frey? Sos makan apa? Sos makan apa? Sos makan danger nama apa? Mana sos makan danger nama apa? Mana jalan? Sos makan bahasa Yerne. Kena kya chahte ho? Jumbo. Answer. Jungkook kepo. Jungkook kepo. BTS. Serang. Korean. South Korean. Jungkook kepo. Sina mana bumi bapak. Berapa sih bukanan muda. Nih bukan. Jump. Bekut. Mamle. Dia. Namaskar. Mon nama Ron Narzari. Moy. Ki. Madomik Vidyalaya. Madomik. Madomik Vidyalaya. Kamzak, kamzubrani kasih bumbu sana gerbae. Antara ni zaman generator ane garjabe. Box kandam ne halaman. Generator ane bu babu onzal. Hari begini ni try kalau mesin ni bana ini. Kira-kira apa? Ikan ini mekanik. Ya kula ibu try kalau bay. Thau abu barazan rumah thau hobi si gerbae. Ibu je si. Bay ni zaman serang fotografer. Ibu sini ni. इसे एकदम रे सीरियस रागा सुनने में दीजा मास्टर बा रिपेयरमेंट भाई लंग आए कौनसी चलो ये हॉस्पिटल हम फ्रेडा नहीं जाना ठंडे नहीं सॉम फ्री भाई नहीं ना हागन ठंग मना नहीं बिनु मना रुना से गया नहीं गुल्लू भाई हम फ्रेड नहीं बिकी जेबी मानसी पड़ों पिये आसार रुके यान मनु नॉइज़ सिला सिला सी से मन सी जफ़ी बेर ना उधर डाइए ठंग से Finally, good night.